Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para penonton sekalian, anda bersama dengan saya Faridatul Farhana binti Misbah dalam segmen luaskan cangkawanmu. Kini kita berada di Natural Food and Spices Manufacturing Sdn Bhd bertempat di kawasan perindustrian Senai 3, Johor. Bagi mengenali syarikat dan produk dengan lebih mendalam, kita akan saksikan sesi wawancara bersama dengan wakil syarikat dan juga lawatan ke kawasan pemprosesan produk. Selamat datang, uh, Jabatan Agama Islam, Negeri Johor ke Natural Foods and Spices Manufacturing Sendayan Bahat. Pada minggu ini kita akan ikuti wawancara eksklusif bersama dengan Natural Foods and Spices Manufacturing Sendayan dan kita akan sama-sama melihat -sama apakah produk dan servis yang mereka sediakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para penonton sekalian. Hari ini kita akan bersama mengikuti wawancara daripada dua orang personal personality kita. Saya perkenalkan personality yang pertama iaitu Tuan Haji Muhammad Taufik bin Datuk Haji Syamsuddin. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum. Beliau merupakan ketua penolong pengarah bahagian pengurusan halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor dan bersama-sama dengan kita adalah personaliti yang kedua iaitu Cik Siti Fatimah binti Syazali. Assalamualaikum Cik. Waalaikumsalam. Beliau merupakan halal eksekutif di syarikat Natural Food and Spices Manufacturing Sindang Berhad. Baiklah para penonton, untuk sesi wawancara ini kita akan mulakan dengan soalan yang pertama yang akan saya ajukan kepada Cik Siti Fatimah. Cik boleh cik kongsikan sedikit berkenaan dengan latar belakang syarikat secara ringkas dan juga produk yang dikeluarkan di syarikat ini. Uh, terima kasih kepada Puan Faridatul Farhana dan juga kepada personaliti uh, pertama kita uh, Tuan Haji Muhammad Taufik. Ah uh, okey. Uh, secara ringkasnya latar belakang uh, sejak bermula pada tahun 1986, uh, AKK Enterprise uh, telah berada dalam industri makanan uh, lebih daripada 30 tahun. Berbekalkan pengalaman luas, uh, operasi perniagaan berkembang secara uh, daripada kaedah tradisional kepada kaedah uh, moden. Uh, menggunakan mesin automatik bagi menyokong aktiviti pengilangan uh, Natural Food uh, and Spice Manufacturers dan Berhad ditubuhkan pada tahun 2001 sebagai kilang pengeluaran utama yang mengendalikan proses pemprosesan dan pengeluaran produk berasaskan herba uh, rempah ratus dan makanan. Natural food and spice merchandise Sdn Bhd memberi tumpuan kepada proses uh, pengilangan dan kawalan kualiti manakala AKK Koh Enterprise pula uh, fokus kepada penjenamaan dan pengedaran produk. So gabungan membolehkan uh, pengeluaran dijalankan secara tersusun Uh, konsisten dan terkawal bagi memastikan kualiti produk serta pematuhan terhadap keperluan keselamatan makanan dan halal sedia terjaga lah. So dari segi penghasilan produk under natural food manufacturing Senyum Berhad uh, kami dah menghasilkan uh, beberapa produk lah uh, especially yang terbaru ni. Uh, kita ada keluarkan aa uh, produk yang terbaru iaitu Lala Hotpot Seasoning, Laksa Hotpot Seasoning Mix dan juga Vegetable Laksa Hotpot Seasoning Mix lah. And then ada beberapa juga uh, kita punya best seller produk iaitu uh, A1 Abalone Noodles. Kita ada Kari Laksa Noodles. Uh, spice Stripe Noodles uh, dan banyak lagi lah produk-produk keluaran daripada Natural Food and Spice. Hmm. Alright, terima kasih Cik di atas perkongsian berkenaan latar belakang syarikat dan juga produk-produk yang dihasilkan di sini. Dan seterusnya saya beralih kepada soalan kedua kepada Tuan Haji Muhammad Taufik. Tuan uh, mengikut uh, pandangan dan juga uh, pendapat daripada tuan sendiri kenapa pentingnya memohon sijil pengesahan Halal Malaysia? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sidang pendengar sidang peruntun yang dimurahkan. Uh, tidak lupakan pemoderator uh, dan juga uh, kita punya panel daripada syarikat Natural Food pertama tamanya saya bagi pihak uh, bahagian perusahaan halal Jembatan Misal Naju Dia akan terima kasih banyak pada syarikat uh, Natural Food Yang uh, sudi menerima kunjungan daripada bahagian perusahaan halal Untuk kita melaksanakan uh, lawatan Dan kita serikan lagi dengan talk show pada pagi ini Uh, yang keduanya berbalik pada persoalan yang ditarikan pada saya eh. kenapa satu-satu syarikat ni perlu penting untuk musjid halal untuk makluman sedang beruntung yang dimulakan eh. Uh, di luar sana kita banyak agensi kerajaan yang menawarkan yang berkaitan dengan pensijilan tetapi kebanyakan pensijilan yang ditawarkan uh, berkaitan yang dipanggil namanya kualitif Uh, tetapi satu-satu sijil yang menawarkan yang dipanggil elemen syariah Namanya adalah sijil halal uh, Yang mana kalau mengikut akta perihal dagangan Dua agensi saja yang diberi kuasa dalam akta perihal uh, dagangan Iaitu yang pertamanya JAKIM Dan yang keduanya adalah Islam Negeri Johor Jadi uh, sijil halal ini memberi uh, penarafan Bukan sekadar yang dipanggil namanya kualiti tetapi sijil halal juga memberi penarafan dari sudut yang dipanggilnya namanya syariah iaitu halal. Makanya, satu-satu syarikat yang memperoleh sijil halal, ia bukan sekadar mendapat yang dipanggil namanya kualiti, tetapi ia juga mendapat yang dipanggil namanya penarafan pengesahan halal satu-satu produk. Dan salah satunya yang uh, dimiliki oleh syarikat Natural Food, lah, uh, yang mana uh, syarikat ini merupakan salah satu pemegang sijil halal uh, dah lama eh, ingat tadi dah lebih berpuluh tahun eh, mm -mm. Uh, syarikat ini telah pun mendapat sijil halal uh, makanya tuan-tuan dirahmati Allah sekalian uh, bila satu-satu produk itu telah pun mendapat yang bagi sijil halal, makanya ia memberi maksud bahawa produk tersebut telah pun disahkan halal dari sudut hukum syaraknya dan produk tersebut juga telah disahkan dari sudut kualitinya jadi ini sudah tentu memberi satu uh, kelegaan uh, kepada pelanggan-pelanggan yang nak memilih produk-produk. Uh, petang lagi Malaysia ini adalah satu negara yang mana memiliki majoriti orang Islam. Majoriti penduduk Malaysia ni orang Islam. Jadi uh, industri kena meraihkan yang dipanggil namanya kendak pelanggan kita ataupun penduduk kita di Malaysia. So, salah satu perkara yang sangat dipentingkan oleh masyarakat kita di Malaysia ni adalah sudut uh, kehalalan satu-satu produk. Uh, dan istimewanya, sijil uh, halal Malaysia ni, uh, apabila satu-satu produk tu telah pun mendapat sijil halal, satu-satu permis tu telah pun mendapat sijil halal, orang dah tak akan tanyalah. Sama juga macam syarikat ni, uh, natural food. Uh, tadi kita pergi melawat uh, produk kari uh, ayam eh? mm -mm. dan juga mi laksa. Wah, tadi macam tengok macam sedap tu. Uh -uh. Kalau dapat dibungkuskan cantik tu. Uh -huh. hey, ha. Kita nampak eh, bila produk tersebut telah pun dapat halal, orang tak akan tanya lagi dah, sama ada produk tersebut produk halal ke tidak. Kenapa? Kerana kepercayaan pelanggan, kepercayaan rakyat terhadap penzijian halal Malaysia. Sebab mereka tahu nak dapat sijil halal ni bukan macam order tertarik. Eh. Kalau kita pergi kedai mama, order tertarik. Aneh, teh tarik satu, tak sampai 2-3 minit dah dapat dah tarik. Mudahnya kita nak beli teh tarik, tarik tu. Tapi nak dapatkan seji halal. Apatah lagi kalau syarikat besar macam Red ni. Dia perlu kepada membangun yang dipanggil apa? Jaminan halal. Ada halal eksekutif, ada jaga tahu halal. Eh, kemudian kena pastikan rantai halal tu dijaga dengan sepenuhnya. Maknanya ada manual yang perlu mereka patuhi. Setelah mereka lulus, Uh, dah dapat pemeriksaan daripada juru audit Jabatan Agama Islam Johor barulah ketika itu mereka mendapat pengiktirafan halal daripada Jabatan Agama Islam Johor. Jadi masyarakat kita tahu nak mensiji halal ni tak mudah. Tapi tak taklah terlalu susah. Ni eh, maknanya apa nak mensiji halal ni dia tak susah tetapi taklah mudah sangat. Dia sedang-sedang saja. Ha lah siji halal ni mudah sangat maka saya kata siji halal tu tak ada kualiti. Tapi kalau kita kata siji halal ni susah sangat, mana mungkin sekarang sijil uh, halal dekat Johor ni ada lebih 3,000 sijil halal yang masih aktif di negeri Johor. Maknanya apa? Nakmu sijil halal ni tak susah tapi tak terlalu mudah. Uh, tetapi saya penuh yakin dan percaya semua perkara kalau kita iringi dengan ilmu insyaAllah sesuatu yang susah tu bakal menjadi mudah. Uh, katakanlah saya ni diminta untuk bawa kereta kebal pada pagi ni. Rasanya kereta kebal tu tak bergerak. Yeah, sebab kita saya tak ada kemahiran nak bawa kereta kebal. Tetapi kalaulah kita kebal tu dibawa oleh tentera yang ada latihan bawa kita kebal, sudah tentulah kita kebal tu boleh pergi jauh daripada lokasi. Begitu juga dengan halal ni, kalau kita tak ada ilmu bagaimana cara nak muzih halal, aa, maka sudah tentulah dia akan jadi susah. Bahkan nak muzih halal ni kadang-kadang menjadi uh, sindiran daripada uh, masyarakat, dia kata apa, nak halal sejahalan kita ada tiga rukun, Cik Pertimai mm -hmm. betapa ini susah, yang keduanya mahal, mahal. Yang ketiganya lambat mm -mm. Nah, Semua perkara tu kita santuni ha, Bukan jatah agama ni bila dengar Cakap-cakap uh, macam tu kita tak santuni Maka kita santuni juga Maka mulai bulan Januari tahun ini, Tahun baru ni Majlis Islam Negeri Jawa telah bersuju Supaya elemen-elemen lambat tu Kalau boleh kita kurangkan sehabis yang mungkin Maka mulai bulan Januari ni Kita telah pun melaksanakan Mesyuarat jatah kuasa halal Uh, ataupun mesyuarat jatuh teknikal halal sebanyak tiga kali satu bulan tahun lepas kita laksanakan mesyuarat sebanyak dua kali mulai Januari tahun 2026 uh, kita mengambil langkah yang lebih drastik lagi kita laksanakan mesyuarat tiga kali satu bulan uh, dengan tidak ada yang dipanggil penambahan staf staf yang sama juga tapi kita kena bekerja lebih sekali uh, kita kena berfikir di luar kotak untuk pastikan bahawa hasrat daripada industri supaya pengguna sihala dapat disegerakan kita santun dengan sebaiknya sebab industri ni kalau lambat maka sudah tentulah keuntungan mereka akan makin berkurang kalau cepat sijil halal tulus maka lebih cepat lagi keuntungan mereka akan cepat sebab itu apa-apa yang diminta oleh industri insyaAllah kita sedaya upaya untuk isi santun ni Uh, khususnya dari surut kelulusan lulusan halal yang sebelum ini memakan masa berbulan-bulan selepas itu kita membuat tindakan tahun lepas kita cuba sedaya mungkin untuk kita luluskan dalam tempoh 30 hari kerja tahun ini kita akan cuba supaya ia dapat luluskan dalam tempoh uh, 2 hingga 4 minggu eh? jadi itu satu perkara yang kita cuba santuni indasi supaya apabila mereka dapat si halal mereka akan dapat sesuatu uh, daripada Uh, sijil hal tersebut khususnya dari sudut nilai tambah produk mereka dan juga peningkatan jualan uh, produk yang mereka hasilkan sebab itu saya nak kembali kepada soalan tadi kenapa uh, kita nak kena mohon sijil halal sebab sijil halal itu adalah satu sijil yang memberi nilai tambah kepada produk kepada syarikat ia bukan sekadar mendapat yang dipanggil namanya kualiti uh, tapi sijil halal juga memberi nilai tambah di sudut syariah ataupun halal itu sendiri jadi tuan-tuan di ya rahmati Allah sekalian, itulah serba sedikit yang saya nak kongsikan uh, kenapa pentingnya uh, perlu untuk satu-satu syarikat untuk musyjahan. Wallahu a'lam. Baiklah, terima kasih kepada Tuan Haji di atas uh, penerangan dan juga ulasan yang begitu terperinci. Mak kata Tuan Haji, mohon halal itu tidaklah susah, tidaklah terlalu mudah kerana kita tetap mengekalkan ataupun menggunakan konsep halalan toiban sendiri. So seterusnya kita akan kembali kepada panel Cik Fatima selaku halal eksekutif di Natural Food. Bolehkah Cik kongsikan manfaat utama selepas syarikat Cik mendapat sijil pengesahan halal Malaysia? Okey, uh, selepas memperolehi sijil halal Malaysia, manfaat utamanya adalah uh, peningkatan kepercayaan pengguna. terutama, uh, terutamanya dalam kalangan uh, Muslim, pengguna Muslim. Pensijilan halal memberi jaminan Uh, bahawa produk kami dihasilkan mengikut piawai yang yeah? kebersihan, keselamatan dan pematuhan syariah. Terutamanya kerana produk rempah diguna secara meluas dalam penyediaan makanan masakan. Lah. Uh. So yang kedua adalah uh, sijil halal juga membuka uh, peluang pasaran yang lebih luas bukan sahaja dalam negara malah ke pasaran antarabangsa kerana halal kini dilihat sebagai satu standard quality global. So yang ketiganya, uh, pensijilan halal menjadikan uh, natural food and spice manufacturing sendirian berhad, dilihat sebagai sebuah syarikat yang tersusun, berdisiplin uh, dan berintegriti sekaligus meningkatkan keyakinan kepada rakan perniagaan, pembekal uh, dan juga uh, pihak kepentingan lah. So uh, yang keempat adalah uh, dari sudut operasi dalaman pula, Pensijilan halal membantu syarikat menjadi lebih tersusun dan berdisiplin terutamanya dalam dokumentasi, kawalan proses dan juga latihan pekerja. So uh, itu sajalah daripada manfaat yang kami dapat. Kalau saya nak mencalar, eh, eh, hmm. setelah dapat sijil halal ni ada tak aduan-aduan orang mengatakan mereka ragu tentang produk yang dihasilkan oleh syarikat Najul Food ni. Uh, setakat ni pengguna tak ada argue uh, tentang ah uh, selepasnya kita dapat uh, sijil halal, malah dia orang lebih yakin. Uh, makin ramai lagi uh, apa uh, pengguna dekat luar sana customer yang membelilah daripada hmm. syarikat kami. So saya tadi maklumkan bahawa syarikat ni dah lama dapat sijil halal kan. Hmm. So bila dapat sijil halal tu dari sudut peningkatan jualan tu meningkat ke macam mana? Ada data yang boleh kita kongsikan tak? Lah. Uh, data memang uh, secara setiap tahun memang akan ada peningkatan uh, sebab kita pun uh, banyak ekspor kepada luar negara seperti China, uh, Australia, UK. Thailand. So, yang negara yang paling banyak hmm. meng apa tu uh, kita ekspor ke negara mana tu? Uh, paling banyak China. China uh, eh. Oh, hmm. maknanya orang China suka makan kari eh. Uh. Yeah. <laughs> Lokal pun kita I ada juga lah. Ingat India lah. Eh? Tapi China pun makan kari <laughs> eh. Oh. <laughs> ya, yeah, betul. Alright, terima kasih Syed di atas perkongsian berkenaan dengan manfaat yang telah diperolehi selepas mendapat sejarah pengesahan halal Malaysia. Antaranya adalah menang, menang, meningkatkan lagi keyakinan para pengguna dan juga meningkatkan unjuran pendapatan syarikat setiap tahun. Alhamdulillah. Seterusnya untuk soalan terakhir. Kepada Tuan Haji uh, Dapatkah Haji berikan sedikit nasihat Kepada industri di luar sana Khususnya untuk usahawan bumi Putra Yang mengatakan nak mohon halal ini terlalu susah Sehingga mengekang mereka daripada membuat permohonan kepada pihak Jabatan Agama Silakan Tuan Terima kasih Puan Farhana Jadi uh, Kami di bahagian perusahaan halal ini uh, Pertamanya uh, Ingin nak berkongsi eh pensijilan halal ni kalau kita panggil halal ni uh, ialah yang dipanggil apa halal hukum syarak dan juga kualiti tetapi pemegang sijil halal di Johor ni nisbahnya bumi dan bumi, non bumi tu terlalu jauh kan eh? uh, kalau bumi 25% non bumi 75% Sedangkan halal ni sepatutnya yang menjuarai tentang halal ni sepatutnya orang Bumi Putera ataupun orang Islam. Jadi, saya menyeru rakan-rakan kita, pemain industri, khususnya pendasri uh, usahawan Bumi Putera, untuk merebut peluang eh, yang ada untuk kita memuasai halal. Eh? Cuma kadang-kadang yang telah disebutkan tadi, nak muasai halal ni dia kata susah. Nak muasai halal ni nak kena datang kursus, Uh, bahkan kadang-kadang ada orang telefon saya Ustaz saya ni dah ada produk uh, saya nak fast lane nak mohon sijil halal ni eh, hari ni saya mohon esok lusa dulu boleh tak saya kata apa-apa pun kita perlu dengan ilmu sebab sijil halal ni bukan sekadar kita mohon dia, dia ada yang dipanggil namanya standard dan selepas kita mohon sudah tentu di sana ada elemen yang dipanggil namanya auditan dan kita tak berhenti dengan auditan ada elemen dipanggil namanya pemantauan. So kalau benda-benda yang macam ni uh, syarikat tak tahu, kita bimbang nanti kalau dia dah dapat sijil halal akhirnya sijil halal mereka ditarik kerana gagal mematuhi standard yang telah ditetapkan oleh Jabatan Islam Maka pemain industri yang di luar yang belum 무 sijil halal ambil peluang yang sedia ada uh, untuk kita mohon sijil halal uh, Malaysia ini uh, supaya dengan adanya sijil halal ni memberi yang dipanggil peluang kepada kita untuk kita meningkatkan jualan kita eh. Uh, sebagaimana kita tahu kalau kita nak eksport contoh macam syarikat ni kan kalau nak eksport syarat yang penting salah satu mesti ada sijil mesti. Mizinit mm -hmm. kalau tak ada sijil mesti tak boleh. Sijil mesti tu wajib. Yang keduanya mesti ada sijil halal. Ni eh, uh, jadi, kalau usahawan-usahawan kita nak kembangkan, nak ekspor ke Singapura atau negara-negara ASEAN ataupun negara yang lain berluar lagi, uh, luar negara lagi, maka ia perlu yang dipanggil nama misji halal. Atau kadang-kadang nak masuk pasar raya pun, uh, pasar raya menetapkan nak masuk pasar raya, mesti ada yang dipanggil nama misji halal. Itu compulsory, satu yang wajib kepada mana-mana syarikat nak masuk pasar raya ataupun nak ke luar negara. Sebab mereka ni faham, mereka tahu sijil halal ni bukan sekadar hukum ni ya, halal tapi sijil halal tu adalah berkaitan dengan namanya kualiti so sebab tu uh, kepada rakan-rakan kita yang di luar yang belum mohon sijil halal uh, mohon dengan kadar segera insyaAllah kita akan bantu dengan sedaya yang mungkin uh, soal namanya susah tu saya telah sebutkan tadi dalam soalan pertama sesuatu yang kita tak ada ilmu sudah tentulah namanya itu akan menjadi susah yang kedua yang disebut kos dia kata namanya sijil halal ni susah patut mahal untuk maklumat tuan-tuan dan puan rakan-rakan industri di luar sana ni eh, kita ada beberapa agensi kerajaan ni eh, yang membantu usaha-usaha nak mesti contohnya kita ada agensi yang namanya MARA ni eh, kita ada FAMA kita ada banyak agensi kerajaan yang menawarkan yang dipanggil namanya kursus-kursus halal jadi tuan-tuan, perempuan yang rahmati Allah sekalian industri luar boleh merujuk sekiranya tidak ada kemampuan untuk berkursus melalui syarikat-syarikat swasta yang telah dilantik oleh Majlis Kesejahteraan ataupun pihak JAKIM boleh merujuk kepada agensi-agensi kerajaan ini bagi tujuan uh, mendapatkan latihan ataupun bimbingan sebelum mereka itu morsiji halal sebab kita sedaya upaya semua pemohon yang morsiji halal kita nak luluskan eh, kalau orang mohon ni tak berjaya ni macam puan-puan pun tahu kalau mohon tak berjaya ni sudah tentu mereka ni memang yang kita permohonan yang memang kita tak boleh nak tolong Ataupun mohon tapi tak jawab yang dipanggil namanya apa? Uh, NCR yang kita telah berikan. Uh, jadi sebenarnya a uh, majority pemohon sejohalan tu insya-Allah kita akan luluskan. Kecuali sesuatu yang tak boleh dielakkan, contoh tak jawab NCR. Ni eh, kita dah audit datang, uh, kita minta tolong jawab NCR tapi tak jawab setelah kita bagi tempo beberapa hari tak jawab dan sebagainya yang itu kita tak boleh tolonglah. Tapi dari sudut asalnya, setiap permohonan insya-Allah kita akan diluluskan sebab kita tahu uh, sijil hal ini satu sijil yang sangat penting bagi industri. Seboleh yang mungkin kita akan bantu supaya semua pemohon semua syarikat yang mesti halal kita akan luluskan. Uh, jadi itu yang boleh saya kongsikan kepada sidang pelontun kepada sidang tuan sekian kenapa uh, kita perlu untuk musim halal terima kasih baik tuan terima kasih atas nasihat tadi semoga dengan kata-kata nasihat daripada tuan haji tadi uh, mengelakkan rasa ragu-ragu kepada usahawan dan juga industri di, di luar sana untuk sama-sama memohon sijil pengesahan halal Malaysia Baiklah para penonton sekalian, alhamdulillah banyak yang telah kita fahami daripada kupasan dua orang personaliti. Pastikan tuan-tuan bersama-sama dengan kami pada minggu hadapan dalam segmen yang lain dan juga industri yang lain. Sekian sahaja dulu daripada pihak kami. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan ke mana-mana, pada episod seterusnya kita akan ada lautan eksklusif di kilang Natural Foods and Spices Manufacturing Senyap Bahat di mana kita akan lihat bagaimana operasi mereka berjalan sepenuhnya. Ini kari ayam yang berbentuk pes uh, daripada tempat proses tadi. Uh, semua proses dilakukan oleh uh, mesin uh, dan setelah pes ni dimasak uh, daripada tempat yang pertama tadi, sekarang pes ini akan berpindah pada tempat kedua bagi tujuan pembungkusan yang lebih rapi.